Bismillahirrahmanirrahim. Untuk topik hari ini, murid akan belajar mengenal pecahan wajah serta menyebut dan menulis pecahan wajah. Okey, sebelum itu kita kena tahu dulu apakah itu pecahan. Okey, pecahan merupakan nombor yang ditulis mewakili sebahagian daripada keseluruhan. Okey, dan setiap bahagian tadi mestilah sama besar. Okey, sebagai contoh, kita ada gambar pizza tadi. Okay, pizza ini tidak dibahagikan ataupun dipotong. Jadi, di manakah terletaknya keseluruhan? Okay, keseluruhan di sini merupakan semua permukaan yang terdapat pada pizza tadi. Okey, untuk objek yang kedua, di manakah terletaknya keseluruhan? Jadi, keseluruhan terletak pada semua permukaan objek. Contoh, ada empat objek di sini. Jadi, keempat-empat permukaan ini adalah keseluruhan. Okey, untuk contoh yang seterusnya, kita tengok kesemua pizza ini dibahagikan secara sama besar. Okey, untuk gambar yang pertama, pizza ini dibahagikan kepada beberapa bahagian. Jadi, berapakah jumlah keseluruhan bahagian yang terdapat pada pizza ini? Okey, jadi bila dibahagi, kita tahu dia akan jadi satu bahagian, kemudian dua bahagian. Okey, jadi jumlah keseluruhan bahagian yang terdapat pada pizza ini ialah dua. Okey. Untuk contoh yang seterusnya, pizza ini dibahagikan kepada empat bahagian. Okey, jika dicantumkan keempat-empat bahagian ini akan memberi satu keping pizza. Jadi ada berapakah bahagian di sini? Ada satu, dua, tiga dan empat. Okey, jawapannya ialah empat. Okey, manakala untuk gambar yang ini ada satu, dua dan tiga. Okey, mana yang ini? Sama besar, pastikan dia sama besar. Kalau tak sama besar, maksudnya tak boleh membentuk pecahan. Jadi keseluruhan adalah 1, 2, 3, 4 dan 5. Jadi ini ada 5. Okey, yang ini ada 6 bahagian. Okey, dan ini ada 8 bahagian. Kalau kita nak menulis pecahan, kita kena tahu dulu ada berapa bahagian pizza yang belum dimakan. Di sini, bahagian pizza yang belum dimakan ialah satu bahagian. Manakala jumlah keseluruhan bahagian ada dua bahagian. Untuk tulis ayat pecahan, berbeza sedikit dengan ayat matematik biasa. Kalau contoh ayat matematik darab, 2 darab 3, kita akan tulis dalam bentuk melintang. Okey, sama juga dengan bahagi. Contoh 10 bahagi dengan 2 pun dalam bentuk melintang. Tetapi pecahan kita tulis dalam bentuk menegak bermula daripada atas hinggalah ke bawah. Di bahagian yang atas, kita akan tulis pengangka ataupun bahagian. Okey, bahagian. Kemudian diikuti dengan palang. Seterusnya, jumlah keseluruhan bahagian di bawah ataupun penyebut kita panggil. Okey, di sini apakah simbol palang ini? Okey, simbol palang ini kalau dalam ayat matematik merupakan bahagi. Kalau dalam perkataan, kita tulis dia sebagai per. Okey. Jadi jumlah pizza yang belum dimakan ialah pecahannya ialah satu bahagian per dua bahagian. Okey, macam mana kita nak sebut? Cara nak menyebut pecahan ini ialah satu per dua. Okey, bukan satu bahagi dua, satu per dua. Okey, kita dah tahu tadi bahawa nombor yang berada di atas kita kenali dia sebagai pengangka. Manakala nombor yang berada di bawah dikenali sebagai penyebut. Okey, dan palang ini dikenali sebagai per. Okey, sekiranya pengangka iaitu nombor yang berada di atas lebih kecil daripada nombor yang berada di bawah, ia merupakan pecahan wajah. Okey, dan nilai pecahan wajah adalah kurang daripada satu. Kenapa kita kata kurang? Sebab ini kalau kita tukar dalam ayat matematik, dia akan jadi 1 bahagi 2. Jadi kalau dalam bentuk lazim, dia akan jadi 1 bahagi dengan 2. Okey, jadi kita tahu di sini berapa darab 2 sama dengan 1. Okey, kalau dalam sifir 2, nombor yang paling kecil ataupun hampir dengan 1 ialah sifar. Okey, sebab 2 lebih besar daripada 1. Jadi sifar darabkan dengan 2 sama dengan sifar. Jadi kita tahu bahawa di sini nilainya adalah, jawapannya adalah sifar. Okey, bermula dengan sifar iaitu kurang daripada 1. Okey, kita ambil contoh yang asal tadi.
iaitu sekeping pizza tadi. Jadi di sini kita tengok apakah pecahan bahagi sekeping pizza. Pecahan bahagi sekeping pizza dimulai dengan pengangka ialah bahagian. Jadi disebabkan pizza ini tiada bahagian yang dibahagikan ataupun dikongsikan ataupun dipotong, maka bahagian adalah keseluruhan ini. Okey, ini merupakan bahagian. Jadi bahagiannya ialah satu dan keseluruhan ataupun dan jumlah keseluruhan bahagian adalah seluruh permukaan pizza, iaitu satu per satu. Okey, jadi satu bahagi dengan satu, jawapannya ialah satu. Jadi sama juga dengan satu. Okey, kita tengok contoh segitiga ini. Apakah pecahan bahagian yang berwarna kuning? Okey, kalau kita tengok kat sini, pengangka. Pengangka adalah bahagian. Jadi berapa bahagian berwarna kuning? Kita ada satu, dua, tiga dan empat. Jadi pengangkanya ialah empat. Penyebut. Penyebutnya ialah jumlah. So jumlah bahagian. Jumlah bahagian ada berapa? Ada satu bahagian, dua bahagian, tiga bahagian dan empat bahagian. Jadi di sini empat bahagi dengan empat juga sama dengan satu. Okey, jadi pecahan yang mempunyai nilai pengangka dan juga penyebut, okey, jika nombor atas dengan nombor bawah ni sama, maka ini bukanlah pecahan wajar. Okey, pecahan wajar mestilah pengangka lebih kecil daripada penyebut. Okey, kita tengok contoh beberapa soalan yang berikut. Okay, soalan yang pertama diminta apakah pecahan setiap bahagian. Jadi pizza ini telah dibahagikan kepada bahagian A dan bahagian B. Jadi pecahan untuk bahagian A, okey, ialah A ada berapa bahagian? Satu bahagian, maka satu dan keseluruhan bahagian adalah dua. Okey. Sama juga dengan B, ada berapa bahagian? Ada satu bahagian dan keseluruhan bahagian jadi satu per dua. Okey, untuk contoh yang seterusnya ialah pecahan bahagian biru. Jadi di sini bahagian biru ada berapa bahagian? Ada satu bahagian, dua bahagian dan tiga bahagian. Dan keseluruhan bahagian ada lima. Jadi jawapannya ialah tiga per lima. Sama juga dengan soalan ini, ada pengangka adalah satu bahagian. Penyebut adalah jumlah bahagian. Jadi ada dua, tiga, empat, lima dan enam. Jadi jawapannya ialah. Okey, untuk soalan yang seterusnya, tulis pecahan berikut dalam perkataan. Cara nak menulis pecahan ini, kita mulakan dengan nombor yang berada di atas ataupun pengangka. Jadi pengangkanya ialah 6 diikuti dengan garis palang ni, palang bahagi, iaitu kita panggil sebagai per, kemudian penyebut per 9. Jadi jawapannya ialah 6 per 9. Okey, soalan yang seterusnya, tulis pecahan dalam angka. Sama juga bermula dengan pengangka. Angka yang pertama adalah 2. 2 per 8. Soalan B dimulai dengan 1. 1 merupakan pengangka. Jadi 1 per 10.